Saya jemput Tuan Idris bin Haji Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Terima kasih kepada Datuk Si Speaker. Soalan saya nombor 6. Ya, sila Yang Amat Menteri. Terima kasih Tuan Dan Pertua. Tuan Dan Pertua, Majlis Penasihat Harga atau MPH boleh ditubuhkan oleh Menteri seperti mana yang diperuntukkan di bawah Seksyen 41 Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Fungsinya ialah untuk menasihati Menteri mengenai isu-isu yang berhubungan dengan pencatutan dan apa-apa perkara lain yang berhubungan dengan harga barangan dan caj perkhidmatan. Pada tahun 2017, isu berhubung fungsi dan peranannya telah dibincangkan secara bersepadu di dalam jawatankuasa khas menangani kos sara hidup yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri. Di samping itu, tindakan turut diambil di dalam beberapa mesyuarat jawatankuasa peringkat kementerian yang dipengerusikan oleh Menteri Kabinet KK sendiri. Terima kasih. Ya, Bukit Gantang. Terima kasih kepada Datuk Si Speaker, terima kasih kepada Menteri. Jumaat lepas kita telah pun mendengar pembentangan bajet daripada pekan untuk tahun 2018. Rakyat di luar sana sedang menunggu langkah-langkah yang konstruktif yang dibuat oleh pihak kerajaan, terutamanya pihak kementerian, untuk meringankan kos sara hidup, terutamanya bebanan perbelanjaan harian dari kalangan mereka yang berpendapatan rendah. Kita bayangkan hari ini kos untuk membeli ikan kembung pun sudah meningkat sampai sekilo RM18. Kerang pun sudah meningkat sampai RM12. Jadi persoalan saya ialah, Datuk Speaker, iaitu berkenaan dengan adakah majlis MPPM ini dapat mainkan peranan mengikut matlamat penubuhannya dan sejauh mana keberkesanan mereka untuk menasihati Menteri dalam isu-isu kepenggunaan. Terima kasih kepada Menteri. Terima kasih, Speaker. Terima kasih, Tuan Dan Pertua. Pertamanya, soalan Yang Berhormat Bukit Gantang ini merangkumi masalah kos sara hidup. Apa yang kita lakukan di kementerian ini bukan hanya menerima nasihat daripada majlis yang kita tubuhkan ini, tetapi ia adalah merupakan suatu jawatankuasa peringkat lebih tinggi yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri seperti jawapan saya tadi. Jadi sebab itu dalam bajet yang telah pun dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri, banyak isu-isu untuk menangani kos sara hidup ini telah pun diperbincangkan dan telah pun diluluskan atau telah pun dibawa dalam bajet pada hari Jumaat baru-baru ini. Contohnya tentang KRIM 2.0 yang juga telah pun diumumkan. Kedua, tentang masalah ikan, sayur, ayam juga telah pun dipertingkatkan dengan memberi sedikit bajet kepada MOA untuk melihat bagaimana dapat kita menangani isu supply and demand untuk barang-barang tersebut. Ketiganya melalui BRIM. Ini semua adalah merupakan satu mesyuarat yang telah pun dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri untuk kita memberikan nasihat kepada satu lagi jawatankuasa dasar fiskal yang telah pun akhirnya menerima segala nasihat tersebut. Manakala Majlis Nasihat Harga ini semata-mata ditubuhkan untuk memberi pandangan, untuk memberikan nasihat. Jika sekiranya mereka mahu terus memberikan nasihat kepada Menteri, tidak payahlah melalui mesyuarat tersebut. Tapi mereka juga boleh menghantar pandangan dan juga apa saja cadangan untuk kita bawa dalam mesyuarat yang lebih tinggi untuk kita terus dapat mengambil tindakan dengan sewajarnya. Terima kasih.